Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kali ini kita turun memancing di laut di pulau bersama buat ikan dan jeteli. Kita turun selama 9 orang. Kali ini kita turun selama 9 orang. Okey, ni kita baru bertolak daripada Bekalan kita relay-relay siaga senjata-senjata yang diperlukan nanti kat sini kawan. Yang ni hampir 2 jam daya kita menerima strike melalui teknik trolling ekor ikan teri berskala 6 kilo berjaya didaratkan. Alhamdulillah masih rezeki. Ini tak payah pam, pacak pun boleh gulung. Pertama untuk trip kali ni ikan pertama. Pacak pun boleh gulung. Kalau ni pegang video. Ke sini ya? Digengan ke sini. Tinggi dah. Masak kari. Lengoh rupanya. Dengannya? Jauh. Dengan eh? Ada tak ada? Digengan ni. Ngikut kan? Hah, ngikut eh? Kata dia pergi sini. Tadi memang ada kan? Tu lah. Melaju So kau nak pam, nak tengok dia ada ke tak? Datang langsung. Dia dah ni kan? $200 meter lagi, 200 meter. Video ni tempat disebabkan kerana agak jauh panjang agak tali panjang dilepaskan masa trolling. Jadi nak tolong gua akan nampak kita sebabkan video ni. Kiri. Ada. Alhamdulillah. Ni apa ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lampu jauh. Lakan tengah hari. Okey. Oh. Okey. Jaga kecil. Besar babe. Nak dia patah dia ni. 5 kilo tu ni. Tak sampai juga 3 kilo ni. Cabut. Ketuk je kepala. Alhamdulillah. Dah putus dah insang ni tu. Ada ketuk ni. Jangan. Oh, solid dua-dua kena.
Ha? Betul ganci. Tahu. Ya. Mantap. Alhamdulillah. Oh, kaki ya. Dia boleh depan. Masa ni Master CD menerima strike merupakan ikan tenggiri berskala besar menggunakan pintel, tapi sayang ikannya pergi tak kembali. Masa kesibukan satu set joran terjatuh ke air, tak dapat diselamatkan, lalu jadi tekun di perairan Pulau Kau. Kayu itu. Ada tadi pakai umpan ke? Tak ada kosong. Kosong je kan? Ada Apollo kan? depan. Apollo? Apollo. Ha? Sangkut kot. Apollo kosong. Tak tahu lah. Yang makan Apollo. Tahu.
untuk hari pertama ikan tambak agak banyak didaratkan. Alhamdulillah masih bersih. Mantap. Lesen ada lesen. Mantap. Ada lagi. Ada lagi. Sini. Kita tu yang abang handsome ada suka lah. Abang handsome dia suka lah. Kasih naik. Barang kelapa mata hijau. Kelapa mata hijau. Angkat sikit, kasi angkat sikit. Anak tu. Mantap. Tumpang.
Kasih banyak-banyak. Ini naik aku. Aku naik dia. Dapat balik. Ujungnya. Tak masalah kan? Panconor dia, panconor.
mantul. Kepala lagi. Kepala pakai kepala. Ha? Kepala tu Badan. Allah. Nanti dari Allah tu. Majalah. Hujan. Jangan. Oh, tengok. Yang baru dia. Ikut dia. Rasa ni masa buat jam ikan terlepas kerana cangkup Jangkung pun jangkung, bengkok. tidak tepat pada sasaran Jangkung pak, bengkok ni, ini macam tepat. Besar tu. Okay sahabat cakap ini untuk aksi trip Pulau Au part 1. Nantikan video part 2 nak kau nyusul sahabat. Assalamualaikum.